Banyak pendedahan di media cetak maupun elektronik mengenai kegiatan penipuan termasuk pelaburan skim cepat kaya, Macau scam dan penipuan dalam talian serta SMS, namun masih ramai rakyat Malaysia berterusan menjadi mangsa. Kerugian dialami mangsa bukannya sedikit, sebaliknya bernilai jutaan ringgit. Kebanyakan mereka sanggup menggadai tanah ataupun barang kemas, membuat pinjaman bank termasuk ceti haram, semata-mata mahu mengejar keuntungan dijanjikan individu ataupun kumpulan terbabit. Bagi merungkai persoalan kenapa masalah ini terus menghantui rakyat Malaysia, wartawan skuad khas Metro Ahad, Amir Abdul Hamid dan Muhammad Firdaus Ibrahim menemu bual pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Dato' Akril Sani Abdullah Sani. Skim-skim ataupun orang-orang biasa ni yang latar belakang mereka bukannya ahli ekonomi, ahli korporat, latar belakangnya yang ada cikgu, ustaz, sama ada ustaz betul atau tidak, saya wallahualam. Mereka menjanjikan pulangan 10% sebulan. Baik, kalau kita cari logik, kita tanya diri kita, apa perniagaan yang boleh menjanjikan pulangan 10% sebulan? Bukan setahun, tak sebulan. Apa bisnes yang boleh kita buat? Tidak ada. Kalau kita pergi tanya dengan kontraktor besar yang dapat projek bilion-bilion tu pun, mungkin keuntungan daripada mereka punya perniagaan tu pun cuma satu projek tu mungkin habis tinggi dalam 15% sahaja. Satu projek makan masa 3 tahun baru siap. Nampak tak? Kalau betul lah macam mereka kata begini, tentu sekali syarikat besar-besar tak payah pening-pening kepala nak buat bisnes, liquidatekan dia punya aset, masukkan dalam pelaburan ni, tak perlu fikir nak cari license buat berniaga, pergi payah-payah nak cari pekerja, pening-pening kepala nak pergi mendaftar ke EPF, SOKSO, banyak dia punya apa tu, dia punya dokumentasi yang perlu dilalui. Baik, masukkan. Kalau ada 1 juta masuk dalam ni, sebulan dapat berapa? RM100,000. Tak payah nak pening-pening kepala. Betul tak? 10 bulan dah dapat balik dia punya modal. Lepas tu enjoy saja. Tapi orang tak fikir benda-benda macam ni. Kenapa jadi macam tu? Kalau saya nak cakap, mungkin saya tak layak dari segi apa nama ni, gelagat kemanusiaan tu kan, bukan saya bukan pakar psikologi. Mungkin kita boleh dapatkan. Kenapa? Jadi itulah dia punya cerita dia. Jadi banyak mungkin orang ramai ni, mereka bila melihat kepada satu perkara yang pelik baru lah, mereka macam teruja. Mungkin. Kemudian memang dia cepat kaya gitulah. Ya. Dan manusia ni tak tahulah. Saya tak boleh cakap sebab saya kata tadi saya bukan pakar dari segi analisis sifat-sifat kemanusiaan ni kan. Dia ada satu bidang pengajian untuk tersebut. Mungkin kita boleh tanya pada doktor-doktor yang psikologi ke, psikiatri ke. Kenapa manusia walaupun telah pun dinasihati, walaupun telah diingatkan, walaupun telah diberitahu dengan contoh-contoh mudah, masih lagi terpengaruh. Nasihat pihak polis kepada orang awam, apabila mereka didekati oleh apa ataupun ditawarkan oleh apa-apa pelaburan, yang perlu mereka tanyakan, macam mana mereka boleh dapat pelanggan banyak gitu? Apa bentuk perniagaan yang dibuat? Mana dia punya penyata-penyata kewangan dia? Di mana dia punya aset-aset ataupun instrumen perniagaan dia tu terletak? Contohnya macam Proton dia buat kereta, kilang kereta Tanjung Alim. Mari kita pergi tengok kilang Tanjung Alim. Oh betul, ada kilang Tanjung Alim buat kereta. Kalau mereka betul-betul genuine, betul-betul tulen, mereka boleh. Dan kita boleh cek. Dan Bank Negara Malaysia ada laman web, yang mana kita boleh semak dengan laman web tersebut, syarikat-syarikat ataupun
bukan entiti-entiti yang macam menawarkan pelaburan-pelaburan yang agak meragukan. Boleh cek dengan laman web, Bank Negara Malaysia. Ada 409 kes penipuan pelaburan dengan kerugian yang dicatat dalam setiap laporan polis itu, kita kumpulkan sekali 70 juta. Pada tahun 2016 dia jadi 1104 kes. 1104 kes. Meningkat 170% daripada tahun 2015. Dengan kerugian yang dicatatkan 205 juta. Naik daripada 70 juta tahun 2015. Tapi itu kerugian yang dicatat, yang kita rekod berdasarkan laporan polis yang dibuat oleh setiap pengadu. Kita percaya yang tak melapor polis ramai lagi. Ada yang malu, ada yang takut bergaduh dengan bini, takut mana duit ASB tiba daripada 100,000 tinggal lagi 10,000, mana pergi ke laporan. Takutlah dah nak report kan. Jadi kita percaya banyak. Nah itu dia punya, ni. Jadi kita apa ni? Jadi seperti mana yang pihak media pun sedia bantu, kita pun agresif dalam mengendalikan dalam menangani pelaburan-pelaburan yang palsu ni lah, pelaburan palsu ni. Kita pun serius dalam. Kalau betul saya tahniah, terima kasih lah tuan. Tuan hantar cek ke saya lah terus. Ke rumah saya, rumah alamat ni. Oh tak, kedua-dua gini. Kalau dah menang apa dah nak bayar-bayar lagi? Dah menang kan? Ataupun tuan potong daripada yang saya menang tu? Apa masalahnya? Kalau saya menang RM10,000 tapi kena bayar gini-gini-gini. Oh iya ke? Kalau gitu tuan deduct aje lah. Bagi saya net. Berapa nak kena potong? RM3,000, RM4,000? Bagi saya balance tu. Jangan bagi nombor account. Bagi cek kata dia. Tak pun kata dia, apa nama ni, bagi duit cash. Kita jumpa kat balai polis Ceras. Memang tak datang lah. Confirm. kalau nak begitu, kita jumpa kat balai polis. Balai polis ada merata-rata. Kita ada 155 IPD. 860 lebih balai polis satu Malaysia tau. Segala cukup orang tahu ada balai polis. Kita jumpa sana encik. Kat balai polis Simpang 4 ke. Saya tunggu kat sana . Jual beli online. Ini satu lagi yang kita dapati meronsingkan. Kita telefon. Tapi saya percaya dengan 100 ni berbanding dengan transaksi itu kecil. Kalau kita lihat kepada, jadi kita tak boleh terlalu kata tu apa nama ni? Pesimislah. Tak boleh terlalu pesimislah. Sebab transaksi online ni sebenarnya di Malaysia ni dia semakin berkembang. Betul? Sekarang kita pun online, kita beli tudung pun online, kita beli kicap pun online, beli macam segala-galanya online kan, perniagaan tersebut. Tapi di celah-celah tu adalah orang-orang yang mengambil kesempatan. Okey, masukkan duit lepas tu barang tak sampai. Nah, itu yang banyak akan berlaku. Cuma kita cuma boleh nasihat, berhati-hati. Macam mana cara berhati-hati? Kita kena buatlah kita punya checklist kepada orang yang berurusan dengan kita tu. Kata nak cegah 1% ni, saya pun sukar untuk saya memberikan pandangan yang bernas. Tapi of course kita perlu berhati-hati. Jadi kita tak boleh katakan oh jangan buat beli online, tak, sebab perniagaan online ni semakin berkembang. Cuma kalau kita bandingkan antara kerugian insiden dengan jumlah ni, mungkin peratus kecil. Tapi kita tak boleh bahkan benda berlaku. Kan? 2016 ada 6,169 kes melibatkan kerugian 30 juta. Kemudian kita ada telecommunication fraud. Ini macam SMS, anda menang 10,000 melibatkan kerugian 53 juta. Jadi yang kita, saya ingin tegaskan di sini, yang kita tekankan sini ialah berkenaan dengan jangan mudah percaya dengan SMS-SMS yang menawarkan kata anda menang, ada bertuahlah, anda dapat iPhone lah, dapat iPad lah, dapat 10 juta, 10 ribu lah, 20 ribu lah. Itu semua tipu lah. Ini semua adalah saluran-saluran yang kalau kita perhatikan, orang ramai ni mereka lebih percaya apa yang dibawa oleh WeChat, WhatsApp, betul?
berbanding dengan yang di, yang ditulis di, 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 di media cetak ataupun oleh televisyen. Itu pasal kita, kalau kita lihat bagi orang Islam, banyaklah fatwa-fatwa, hadis-hadis. Media sosial. Media, dia percaya. Oh betul lah ni. Cenderung eh, dia cenderung percaya. Sekarang ni kita, di di zaman komersial kan, kita sedang nak, kita sedang nak kemaskini kita punya laman web. Kita akan update setiap modus operandi yang yang kita kesan, yang diguna dalam tujuan memperdaya orang ramai. Kita akan update MO terkini. Kemudian kita akan hantar mesej melalui WhatsApp. Nah, ini pesanan daripada PDRM Bilang 1 Palang 2017 contohnya. Kalau nak lanjut, rujuk laman web. Supaya kalau jadi mereka buka. Kadang-kadang orang apa ni, ada orang boleh meniru kita punya ni, kononnya daripada PDRM, sebenarnya dia yang buat. Kita kata kalau untuk keterangan lanjut, sebab WhatsApp kita tak boleh hantar panjang-panjang kan, nanti orang bosan baca ya. Jadi kita akan kata rujuk untuk keterangan lanjut, rujuk laman web kita. Nanti dia boleh rujuk.